puas, kau bawa dia sudah biar kau puas. Dares, sis. Semangka. Ah, mantap. Jujur sesu bilang kalau dia gatal-gatal sah. Dia mati gila sah. Dia gatal-gatal sah. Puas, kau bawa dia sudah biar kau puas. Dares, sis. Semangka. Ah, mantap. Jujur sesu bilang kalau dia gatal-gatal sah. Dia mati gila sah.